I'm Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala syafi'l anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul umqodata min lisani yafqahu qawli amma ba alhamdulillah dengan rahmat dan izin Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita mengambil sedikit tazkirah Ramadan ustazah apa nama ustazah ialah ustazah Mina binti Debo Uh, dulu Ustazah pernah mengajar di UiTM Jengke pada tahun 1991 sehingga 2007. 2008 Ustazah berpindah ke UiTM Melaka dan sekarang Ustazah dah pencing. Ya, Alhamdulillah pelajar-pelajar uh, dulu pelajar bekas-bekas pelajar Ustazah dan uh, semua anak-anak dan sahabat semua um, doakanlah semoga Sazah sehat dan terus dapat melaksanakan kerja dakwah. Saya juga mendoakan semua anak-anak dan semua sahabat semoga Allah beri kekuatan pada kita untuk terus melaksanakan ibadah apatah lagi di bulan Ramadan yang mulia ini. Sekarang ni dah pasal ketiga di mana pasal yang paling penting Kod Zahaba. Jadi 10 hari itu adalah emas bagi kita yang amat bernilai dan penting bagi orang yang beriman untuk mengejar sepuluh terakhir moga kita ketemu dengan uh, Lailatul Qadar sebab itu kita disuruh supaya berdoa pada Allah iaitu Allahumma razuqna Lailatul Qadar wa wafiqna liqiyami Lailatul Qadar doanya ialah Allahumma razuqna lailatul qadri wa waffiqna li qiyami lailatul qadr ya Allah rizkikan kami lailatul qadar rezeki saja tak ada juga doa lagi wa waffiqna li qiyami lailatul qadar dan berikan taufik untuk kami bangun pada untuk kami kiam mendirikan solat malam bertahajud dan kiamulail di malam Lailatul Qadar ya insya-Allah amin. Dan uh, disebutkan bahawa uh, sebenarnya tajuk hari ini, tajuk yang akan kita bincangkan ialah uh, mengenai uh, puasa melatih sifat mahmudah. Itu tajuknya. Selama dalam 15 minit saya akan bincang sedikit bagaimana puasa melatih kita untuk uh, menyuburkan lagi sifat mahmudah iaitu sifat-sifat terpuji. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Syahrur Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan ila akhirih ayat itu, ya. saya ambil separuh saja. Bulan Ramadan bulan yang di dalamnya aa uh, iaitu mula diturunkan al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan mengenai petunjuk itu dan menerangkan perbezaan di antara hak dan batil. Ada uh, al-Quran bulan Ramadan adalah bulan diturunnya al-Quran. Baik itu ulama uh, al-Quran tu hudal linas petunjuk bagi manusia bagi menjelaskan manakah yang benar manakah hak yang uh, salah. Jadi Al-Quran uh, adalah uh, memandu kita untuk melihat uh, menilai mana yang benar dan yang salah sebab kita tak boleh pandu dengan akal sendiri tapi dengan panduan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang nak jadi mulia hendaklah menjadikan ahli al-Quran ataupun orang yang ahli dalam al-Quran maksudnya ialah orang yang baca al-Quran, tadabbur al-Quran dan beramal dengan al-Quran. Bagus lagi hafal Hafaz Al-Quran Baik, mengapa bulan Ramadhan dipilih Dijadikan bulan puasa Kerana pada bulan Ramadhan Bukan bulan lain Kita ada Rejab Ada Zulkidah, ada Zulhijjah Itu bulan haram Tapi dipilih oleh Allah pada bulan Ramadhan Kerana pada bulan Ramadanlah Al-Quran diturunkan Itu tujuh bulan Ramadhan Dan disebutkan Daripada asar sahabat dalam sebuah asar menyebut inna ramadan li ramadan yarmadu dzunub dinamakan ramadan kerana bulan ini membakar dosa dan menghapuskannya dinamakan ramadan kerana ramadan membakar dosa-dosa dan menghapuskannya sebab semua orang yang beriman mukmin akan bertaubat pada bulan ramadan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala Bulan Ramadan digelar bulan kemerdekaan. Kenapa? Kerana para mukmin berjuang dalam bulan ini untuk membebaskan diri daripada godaan syaitan dan bebaskan diri daripada belenggu dosa yang telah dilakukan. Moga pada bulan ini kita banyak mohon ampun pada Allah. Allah apa akan mengampunkan dosa kita. Allah dah janji dia akan mengampunkan dosa orang-orang mukmin yang berpuasa dengan iman wah tisabana puasa dengan penuh keimanan ya jadi uh, disebut dalam hadis Rasulullah SAW iza kana ramadan futihat abwabur rahmah wa gulliqati abwabu jahannam wa sulsilati syayatin ha, ini selalu kita dengar hadis riwayat Bukhari apabila tiba ramadan pintu rahmat syurga dibuka pintu-pintu neraka ditutup dan syaitan akan dirantai menurut qadiyat Pembukaan pintu syurga yang dimaksudkan pintu syurga dibuka ialah gambaran. Ini adalah kiasan sebenarnya. Iaitu sebenarnya luasnya rahmat Allah yang dibuka kepada hambanya yang mu'min. Maknanya ibarat Allah pintu syurga dibuka pada bulan Ramadan kerana luasnya rahmat Allah yang dibuka pada umatnya di pada umatnya yang banyak beribadah dan Allah mendorong hamba-Nya pada bulan Ramadan supaya melakukan ketaatan pada Allah yang boleh bawa kepada syurga. Allah juga memalingkan uh, kemahuan orang mukmin, syahwatnya uh, dengan daripada mengerjakan maksiat. Ini yang memaksu, yang dimaksudkan ya, daripada mengerjakan maksiat yang boleh menjerumuskan kepada neraka. Jadi ini yang maksudnya pintu neraka tertutup kerana Allah telah a um, Allah telah memalingkan hati-hati mukmin daripada ikut syaitan nafsu kepada ketaatan pada Allah. Hadi sebab itu ditutupnya pintu neraka dan syaitan dirantai gambaran Allah telah melemahkan syaitan daripada menghasut manusia di bulan Ramadan kerana dan manusia tidak ada lagi musuh ketat kerana syaitan dah bercuti kepada manusia-manusia mukmin, orang-orang mukmin yang banyak beribadah pada Allah. Baik, jadi kalau kita dengar begitu bermakna Ramadhan ini adalah madrasah, satu madrasah, satu kita kata sebagai sekolah, satu uh, masa yang mendidik manusia untuk uh, membina sifat mahmudah. Dan kita tahu puasa Ramadhan ini, uh, sifat mahmudah yang kita dapat di bulan Ramadhan ini bukan hanya di bulan ini, tapi kita akan aplikasi sebelas bulan yang akan datang. Jadi kita bukan hamba Ramadan, tapi kita nak latihan ini ibarat kursus selama sebulan di bulan Ramadan, kita akan bawa perangai ini ke sebelah bulan yang lain. Itu matlamat Allah SWT lah sebenarnya. Apa yang puasa uh, sifat mahmudah yang dilatih dalam ibadah puasa yang pertama ialah puasa menyuburkan sifat ikhlas kepada Allah. Di mana kita tahu kita... Tak ada orang pun tahu tentang puasa kita. Kita puasa ni adalah Allah saja yang tahu. Adik kita buat yang terbaik semata-mata untuk mencari redha Allah Subhanahuwataala. Karena puasa adalah satu ibadah antara uh, dia dengan hamba-Nya. Pertama, memupuk sifat ikhlas. Yang kedua, puasa memupuk sifat takut pada Allah pada saat sepi dan dia di hadapan orang ramai. Jadi kita mesti ingat bahawa adab utama, paling utama kepada Allah ialah takut kepadanya. Ha, Khasyiatullah. Sebab itu dalam surah Ar-Rahman, orang yang liman khawfa itu, siapa yang takut pada Tuhannya, dia akan beri dua jannatain, dua syurga. Kerana takut pada Allah ialah sifat adab utama seorang mukmin kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi puasa memupuk sifat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada kerana mukmin takut pada Allah untuk melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Padahal dia boleh je dahaga dia ambil air dia minum bila air. Ataupun para uh, apa? para suami isteri ke sama aja. Uh, kan dia dahaga sangat ambil air kotak, air kotak beli akan minum je aa, dalam kereta tempat orang tak nampak tapi kenapa tak buat begitu kenapa tak makan tak minum kerana dia tahu Allah melihatnya kerana dia takut pada Allah itu Allah dia tahu bahawa Allah mengawasinya maknanya dengan sendirilah akhirnya sifat muraqabahullah mukmin ini merasa Allah sentiasa dalam pengawasan Allah ha, sentiasa dalam kalau kat pasar raya kita sebut CCTV Allah kalau mukmin dapat aplikasikan hidup di bawah CCTV Allah, maka mukmin tak akan buat kedosa. Mukmin tak akan buat maksiat. Kerana dia tahu apa yang dia buat tu akan ditayang balik di akhirat nanti. Itu ha, tu yang kedua. Yang ketiga, puasa melahirkan sifat sabar. Kerana apa? Puasa ni adalah penat, tapi masing-masing boleh sabar. Kerana seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh yang diriwayatkan oleh Bukhari setiap amalan sudah baca yang Melayu saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda setiap amalan manusia itu Allah berfirman ini hadis kursi Setiap amalan manusia itu untuknya melainkan puasa kerana puasa adalah untukku dan aku sendiri akan beri ganjarannya. Puasa itu perisai. Apabila seorang pada kamu berpuasa, jangan dia mengeluarkan perkataan yang tidak baik. Jangan memekik-mekik. Jika seorang dicaci, dimaki hamun dan dicabar, maka hendaklah dia berkata, Ini so'im, aku berpuasa. Ini, ini mru'un so'im atau ini so'im. Demi Allah yang diri Muhammad dalam tangannya bau mulut orang berpuasa itu lebih harum di sisi Allah daripada bau kasturi. Ya. Jadi kalau orang cabar kita, orang maki hamu kita, kita disuruh sabar dengan mengatakan ini soim saya berpuasa. Ya. Ya, atau melahirkan sifat sabar. Jadi diharapkan sabar ini dapat dipupuk terus. Kalau tengah lapar kita boleh sabar, tengah lem, penat kita boleh sabar bangun tarawih dan sebagainya ya di selepas berbuka bermakna sabar ini perlu dalam hidup kita menghadapi dugaan hidup sabar melakukan ketaatan sabar meninggalkan maksiat sabar dengan musibah sabar dengan kerana isteri dan suami anak-anak dan sebagainya hidup perlu sabar yang keempat puasa lahirkan sifat al-hil ya sifat al-hil iaitu lemah lembut Penyantun dapat menahan marah ketika memuncak kemarahan. Itu macam tadi juga apabila orang mencaci. Kita akan jawab, aku sedang berpuasa. Alangkah seperlunya hidup kita ini menjadi orang yang lemah, lembut dan penyantun. Dan juga pengasih. Yang seterusnya ialah yang kelima. Puasa melahirkan sifat pengasih kepada orang miskin. Lahirnya sifat pengasih kasih sayang kepada golongan miskin sebab Allah suruh kita rasa sendiri macam mana tak makan 12 jam jadi kita merasai penderitaan orang miskin moga, -moga kita di -moga, moga kita menghulurkan bantuan kepada golongan miskin sebab itu di bulan Ramadan Ramadan, kiam, saum, kiam dan sedekah. kan saum puasa mujahadah perjuangan bersungguh-sungguh lawan nafsu dan juga kita disuruh bersedekah. Baik, seterusnya. Puasa melahirkan sifat mujahadah. Yaitu sifat mujahadah melawan nafsu. Mujahadah uh, apa daripada kita disuruh bermujahadah melawan, mujahadah maknanya perjuangan melawan kehendak nafsu untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu bahawa di bulan puasa orang boleh meninggalkan perkara yang harus pada bulan-bulan lain. Apa contoh yang harus makan, minum, boleh bersama suami isteri boleh. Kan? Ha. Tetapi masuk saya jimat. ya. Jadi tetapi pada bulan Ramadan benda ni yang harus ini jadi haram. Tapi kenapa kita boleh taat? Sebab kita taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Adanya perjuangan, makan minum yang biasa kita makan lima enam kali sehari itu kita boleh tinggal. Apatah lagi maksiat yang bukan darah daging kita maka wajib kita tinggal. Maka bulan Ramadan puasa telah melatih kita untuk meninggalkan maksiat. Moga maksiat itu menjadi sesuatu yang allergic dalam hidup kita. Kerana yang harus pun kita boleh tinggal di bulan Ramadan maka maksiat diharapkan kita berasa benci pada maksiat itu ciri orang beriman maka diharapkan selepas Ramadan selepas puasa kita diharapkan sebelas bulan lain kita juga takut pada maksiat tak buat maksiat hanya boleh buat benda yang harus sahaja dan Allah memalingkan kemahuan uh, uh, seterusnya ialah ramai, uh, puasa juga melatih kita daripada uh, dengan um, puasa melatih kita jaga waktu dan tepati janji Itu penting sekali konsep wal asri kita ni baca je wal asri dalam majlis tapi tak tepat waktu kenapa apa buktinya sahur ada waktu yang ada waktu kita kena tepat waktu uh, tak boleh makan dah subuh makan lagi berbuka ikut waktu. Jadi Allah melatih kita menjaga waktu. Jadi diharapkan dalam hidup kita selepas Ramadan, di bulan puasa dan selepas puasa kita adalah wal asri, jaga waktu. Inna wal asri innal insana lafi khus. Manusia ramai yang rugi kerana waktu. Sebab tu saya dah dengar satu kajian mengatakan di musim PKP ini apa tu Uh, dikaji oleh pihak apa tu yang uh, media tu Allah tak, tak ingat dah ya bahawa menularnya manusia menggunakan talian-talian uh, pornografi untuk ditonton. Uh, di Nauzubillah min zaleh. Adakah itu pengisian kita di musim PKP? Sedangkan begitu banyak dalam uh, dalam FB dalam IG semua adalah talian-talian uh, yang disaji oleh ustaz-ustaz kita dengan kuliah-kuliah agama. Tapi ada orang melayari pornografi. Naomuzbilah misalnya. Ada orang yang menghayati puasa dia tak akan buat benda-benda macam tu. Sudah tentu dia akan guna perkara-perkara kebaikan. Dia akan jaga waktu. Waktu di bulan Ramadan tak 10 akhir ini seperti emas tetap perlu lagi nak nak tengok FB hak tak berguna tu. Ya, kita perlu habiskan masa dengan al-Quran, dengan sedekah, dengan perkara-perkara kebaikan. Dan dan akhirnya ustazah ucapkan kun, ingat pesanan salafus soleh, kun rabbaniyan wa la takun Jadilah jadi jadilah kamu hamba Allah Ya Rabbani bukan menjadi hamba Ramadan. Jangan nanti lepas raya Yahu habis aku merdeka balik. Walaupun, kita pun kata ni lepas Ramadan bolehlah cerita balik. Hari itu lama saya pendam nak cerita kawan nak ngumpat balik. tak ada. Patut benda ni kita dah dah settle. Sebab dah jadi tabiat kita 30 hari Allah terang kita untuk meninggalkan maksiat. Maka tinggalkan maksiat. Kita bukan hamba Ramadan. Tapi kita adalah hamba Allah SWT. Maka diharapkan. Ustazah beri tujuh sifat mahmudah ini akan kita lekat pada diri kita selepas puasa nanti. InsyaAllah. Amin. Ya. Jadi Ustazah rasa itulah saja segala yang baik itu adalah dari Allah SWT. Yang lemah, yang serba kekurangan adalah dari Ustazah sendiri. Ustazah mohon maaf. Moga kita jumpa lagi di lain uh, program. Ya. Uh, Semoga usaha doakan semua anak-anak semua dalam, dapat hidup uh, dalam reda dan rahmat Allah SWT. Sama ada yang kenal atau tak kenal Ustazah, Mungkin ada yang pernah masuk ke laut usaha dulu. Ustazah minta maaf kalau ada kekasaran dahulu. Ya. Ustazah pun sentiasa ingat kalau jual ITN jaga itu memang dalam kenangan. Lah. Amat panjang duduk di sana. Ya, hampir 20 tahun lebih. Ya. Jadi uh, itulah saja. Wallahualam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam wa salam alaikum wa rahmatullahi wa